Di Selangor, polis menumpaskan geng ragu yang terbabit dengan kegiatan mencuri kenderaan lama dan lori. Kata polis Sungai Buloh, Superintendent Syafaatun Abdul Bakar berkata, keenam suspek diberkas dalam serbuan di sebuah rumah di Jalan Matan Jaya, Sungai Buloh 18 April lalu. Modus operandi penjenayah mencuri kenderaan dan meleraikan komponennya untuk dijual sebagai alat ganti. Susulan kejadian itu, 7 kes membabitkan kehilangan 4 buah kereta dan 3 buah lori di sekitar daerah berkenaan diselesaikan. Anggota JSC IPD Sungai Buloh telah berjaya membuat tangkapan terhadap 6 lelaki India berumur di antara 27 hingga 37 tahun. Hasil daripada tangkapan yang dibuat, pihak polis telah berjaya mendapat balik kesemua barang-barang kes, iaitu satu mesin rumput, satu unit pemotong rumput jenis galas belakang, tiga unit mesin peniup angin, kenderaan yang mana dia digunakan untuk kegunaan mengangkut-angkut barang, contoh kenderaan satu tan, okey, yang kita gunakan di besi-besi kedai-kedai besi buruk dan sebagainya lah.